Mukar sali udah gua kau ni deh. Dendu udah kira ni ni. Ayi mang iya tawa ni. Burkian ni pa. Mang iya udah kira ni tu ada. Nee. Nee. Mang saya kiuwa ni. Nee sama mana mang iya tak kalin dah sih. Sunny, apa tu udah kira ni tu kian ni? Ayi beri, mukar ni tu mang kira ni wa. Anna hundai. Oh, betul betul. Nangi oh betul betul. Raja berada kita dengan teman raja kagulak dah hitam mata lekoi lebal kopi kali muda kali kau ni betul betul. Mitra silang kerana ada ni pasoni. Apa tu katapol hada agan ni na? Hundai akar dana ni kau kau ni. Akar dana kiuwi muda lagi akar dana tu. Nah, ayo oka dia. Oka mana sulu dia ni? Oka mana moya agan patas galah. Inde. Ah, nak gade. Ari. Ah.